Sekarang ini tengah agak hangat dibincangkan dalam negara kita mengenai ha, hak untuk sama ada boleh tak kamu menganut etizm ini. Saya baru saja menulis satu artikel dalam bahasa Inggeris yang saya minta maaf mengkritik jawapan daripada Timbalan Menteri yang dia mengatakan tidak ini tidak dilindungi oleh perlembagaan. Saya berpendapat dengan penuh hormat Pendapat beliau tidak, tidak, betul Sebab hak asasi manusia dalam artikel 11 Berkaitan dengan hak kebebasan beragama itu Bagi saya merangkumi juga hak untuk orang itu mungkin mengandung etizm Soal saya sebagai orang Islam setuju tak setuju itu satu hal lain Tapi isunya ialah isu freedom of religion Apabila kita berkata freedom of religion ini Dia melambangkan dengan izin level of tolerance kita Sebab itu dalam kalau saudara baca buku yang ditulis oleh Imam Ghazali Ha, uh, dia dia menulis dia bercerita tentang uh, amalan zindik tapi dia mengatakan dalam buku itu dia kata orang tu dia mempunyai sifat tolerance yang begitu tinggi dan inilah batuknya ada dalam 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 sikap kita soal kita sujud-sujud satu hal lain saya nak bacakan dalam surah as sabak surah sabak ni surah 34 satu ayat Quran yang, yang nak tunjukkan bahawa ayat Quran ini menunjukkan inilah kehebatan the hallmark of Islam berkaitan dengan hak kebebasan beragama. Apa ayatnya? Wa <Sang> inna wa au iyyakum la ala huda au fi dhalal au fi limubin. Maknanya sama ada saya atau kamu mungkin salah seorang daripada kita ni akan sama dia dalam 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 petunjuk, dalam guidance ataupun dalam kesesatan. Saya nak bacakan apa dikatakan oleh Imam Al-Baydawi dalam tafsir dia. Dia kata, saya baca dalam bahasa Arabnya, wa inna ahadal fariqaini minal muwahidin wal musyrikin la ala ahadil far amraini minal huda wa dhalal. Maka dia kata, salah satu, satu, dua ada dua dua golongan ni, salah satu mungkin berada dalam kesesatan dan juga salah satu berada dalam dalam petunjuk. Maknanya kalau kita tak setuju sekali pun dengan orang yang menganut etizm Kita tidak boleh me, apa ni, menafikan hak mereka untuk Sebab bagi saya uh, agama ini berkaitan dengan jika, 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 uh, Apa hmm. ni, apa ni, Alam berkaitan dengan dalam dalam segi inner belief kita punya kepercayaan dalaman. Ha, jadi saya, saya, saya bagi saya bukan soal saya menyokong etizm. Soalnya ialah mereka ada hak dan inilah lah Islam dikatakan laik rofidin. Kata bayar darus hidup milagai Eh, maknanya kebebasan agama ni kita tak boleh paksa orang sebab apabila kita mula paksa ni dia akan menimbulkan apa ni satu satu-satu yang tak baiklah kepada kepada agama itu sendiri. Ya yeah, salam. Jangan panjang eh. Uh, Saya ada yeah. sikit ya. yeah, Terima kasih. <coughs> uh, sepang terima kasih Datuk Seri speaker. Ini uh, persoalan ini kepercayaan lah kan. Kalau orang tak percaya kita tak boleh paksa dia percaya. Kalau orang tak percaya Islam tu adalah agama yang sebenar, kita tak boleh paksa dia percaya Islam tu agama sebenar. Dia percaya pada Kristian ke, dia percaya kepada Hindu ke, dia percaya kepada Buddha ke. Itu kepercayaan, keyakinan. Begitu juga bila ada orang, dia tak percaya wujudnya Tuhan. Ya? Ataupun kalau di barat, dia panggil golongan agnostik. Bila tanya dia, dia kata saya bukan etis. Saya agnostik. Apa dia? Saya tak tahu Tuhan ada ataupun tidak. Dia tak kata ada, dia tak kata tak ada. Itu keyakinan dia. Lalu apa yang kita kena buat, kita kena tangani. Cara nak tangani ni bukan nak cuba nak paksa dia orang supaya jangan jadi etis. Percaya pada Tuhan. Tapi kita kena berhujah lah. Ya? Kita kena berhujah. Dan kita tak akan tahu wujudnya masalah ini selagi mana kita mengambil pendekatan keras. Bila kita mengambil pendekatan keras, maka mereka menyembunyikan. Dan masalah itu tidak diselesaikan. Ya? Sedangkan kita nak selamatkan mereka. Ya, kita nak supaya mereka percaya pada Tuhan. Kita nak supaya mereka datang pada Islam. Lalu bila dia orang tak bersuara, kita tak tahu dia bermasalah. Biar dia bersuara, ya. Dan kita akan perjelaskan, ya. Ha, ini sepatutnya tetapi dalam soal etism ni memanglah orang Islam dia tak boleh etis. Ya, that is a contradiction in terms lah. Ya, you are a Muslim and you are atheist. It cannot be. Ya, yeah? Ha, tu kita kena tu kita kena perjelaskan. Ya, yeah? Ha, tu apa pandangan sebang? <laughs> Saya setuju dengan apa yang dikatakan oleh Syaikh Alam Ha, selepas ini saya boleh dapat ramalkan memang pokok-pokok suci ni akan bantai saya dengan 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 Syah lah. Ha, tengok ni sepah dengan Syah sokong Edizm. Dia pergi kat situ pula. Dia bukan bukan lihat konten drama kita, kita punya ucapan ni. Tapi tak apalah kalau itu cakap cakaplah saya I have, I have no problem with that. Saya nak katakan bahawa Edizm ini isunya bukan isu kita percaya tak percaya apa yang mereka anoti tapi isunya ialah low level of tolerance kita dalam Pak Frida already dia berkaitan dengan tolerance kita terhadap pemahaman yang mungkin berbeza dengan kita itu maksudnya jadi saya harap pihak-pihak yang mungkin berpegang pada agama ini jangan terlalu cepat sangat menyatakan bahawa orang yang menganut ateisme ini kita larang mereka daripada menganut pemahaman tersebut Eh? Dan saya rasa menteri tersilap bila dia kata there is freedom of religion but there is no freedom apa? freedom from religion. Saya rasa dia tak faham artikel 11 itu. Sebab eh, saya tak boleh marahkan dia sebab dia bukan mungkin bukan seorang pengamal undang-undang, saya tak kira salah tapi tak kira ni memang 100% salah. Sekarang ni di media online memang beliau teruk dihentam lah di, di, dihentamlah. Jadi saya rasa Activism ini is, is duly protected by article 11 of the Federal Constitution. Jadi saya merasakan bahawa ini adalah sebahagian daripada uh, hak asasi manusia. Jadi saya harap pihak media janganlah kita mengenepikan hak mereka itu. Walaupun kita mungkin tak setuju, tapi saya rasa saya itu saja yang saya nak sentuh. Uh, Tuan Mugusi. Terima kasih. Tak, tak boleh kan? ha, okay. ha, Boleh lagi eh. Okay. Last last comment. Last comment.